Penjawat awam didakwa di Mahkamah Magistrate atas dua pertuduhan memecahkan cermin kereta dan melakukan ugutan terhadap seorang wanita di persimpangan lampu isyarat Kubang Kerian Khamis lalu. Tertuduh Muhammad Nasir Hussein, 45 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Muhammad Fitri Mota. Mengikut pertuduhan pertama, tertuduh mendatangkan ketakutan kepada Wan Nur Ati Rahwan Kamal, 35 tahun, dengan cara mengetuk cermin kenderaan mangsa menggunakan senjata tajam iaitu scraper hingga berlubang dan retak menyebabkannya mangsa ketakutan. Bagi pertuduhan kedua pula, tertuduh melakukan khianat terhadap harta milik mangsa sama dengan memecah cermin sebelah pemandu kereta Prodo Azia menggunakan sebatang scraper menyebabkan mangsa kerugian RM300. Mahkamah kemudian menawarkan jaminan RM5,000 dengan seorang penjamin untuk kedua-dua pertuduhan dan menetapkan 15 September depan sebagai tarikh sebutan semula kes.